Okey, jom kita kembara kembali ke masa lampau. Kita akan pergi ke tahun 1606 menyusuri Sungai Johor untuk tengok sendiri sebuah kota yang hah hampir keseluruhannya dibina daripada kayu. Anda mesti nak tahu kan macam mana sebuah kesultanan Melayu membina kubu pertahanan yang macam ni? Ini soalan yang paling penting kan? Cuba fikirkan, tanpa batu, tanpa bata, macam mana sebuah bandar boleh bukan sahaja wujud tapi juga maju dan mampu pertahankan diri? Nah, jawapannya ada pada kebijaksanaan kejuruteraan mereka dan cara mereka manfaatkan apa yang ada di sekeliling. Okey, cuba bayangkan. Kita sekarang ni seolah-olah tengah berlayar menyusuri sungai ini, ikut sekali seorang laksmana Belanda, nama dia Matthelef. Bila kapal dia sampai je kat sini tahun 1606, inilah benda pertama yang dia nampak. Dua buah kubu yang gah betul-betul mengawal laluan air ni. Jadi, dekat satu tebing sungai ada kubur utama yang besar namanya Batu Sawar. Inilah pusat pentadbiran jantung kesultanan tu. Lepas tu kalau kita tengok kat seberang sungai pula, ada satu lagi kubur yang lebih kecil namanya Kota Seberang. Kiranya macam pasangan pertahanan lah untuk lengkapkan benteng kat kawasan tu. Okey, sekarang jom kita fokus betul-betul pada kubu utama ni, Batu Sawar. Ini bukan calang-calang kubu tau. Inilah pusat kuasa kesultanan tu. Dan sistem pertahanannya, fuh, untuk sebuah binaan yang 100% dibuat dari kayu, ia memang-memang luar biasa. Nak dapatkan gambaran betapa besarnya kubu ni, ukur lilit temboknya sahaja dianggarkan dalam 1,300 langkah. Ini bukan setakat pos kawalan kecil-kecil tau. Ini dah macam sebuah bandar berkubu yang sangat-sangat luas. Okey, temboknya pula macam mana? Walaupun dibuat daripada kayu, tingginya 40 kaki Bayangkan, itu sama tinggi dengan bangunan empat tingkat sekarang ni. Memang satu halangan yang fuh, gerun jugalah kalau nak cuba panjat. Dan macam mana kita tahu rupa tembok ni? Ah, nasib baik laksamana metalif ni ada catatkan. Dia tulis, tembok tu diperbuat berpagar dengan pancang-pancang kayu besar-besar, rapat-rapat. Maksudnya, pancang-pancang kayu yang besar disusun rapat-rapat. Ini tunjukkan kerja tangan yang teliti dan sangat kukuh dan mereka memang pandai gunakan sumber kayu yang banyak kat kawasan tu. Baiklah, kita dah tengok dari luar kan? Sekarang jom kita jenguk ke dalam pula. Sebab kubu ni bukan sekadar tembok pertahanan tau. Ia juga tempat orang tinggal, sebuah komuniti. Agak-agaknya macam mana ya kehidupan kat dalam batu sawah ni? Ha, kat sini kita boleh nampak perbezaan status sosial yang jelas hanya dengan tengok rumah-rumah mereka. Orang-orang biasa, rumah mereka beratapkan nipah. Tapi kerabat diraja dan golongan bangsawan, rumah mereka pula dibina sepenuhnya daripada kayu. Jelas menunjukkan kedudukan dan kekayaan masing-masing. Dari segi kekuatan tentera pula, dianggarkan ada dalam 3 hingga 4 ribu orang lelaki yang sedia untuk berperang untuk kedua-dua kubu. Tapi, ada satu benda yang menarik kat sini. Kebanyakan dari mereka ni sebenarnya tak tinggal pun dalam tembok tu. Mereka tinggal kat luar dan sedia untuk dikerah bila-bila masa je. Baiklah, jom kita alihkan pandangan kita sekejap. Kita tengok ke seberang sungai, ke kota seberang. Walaupun ia nampak lebih kecil, jangan pandang rendah. Kota seberang ni ada peranan yang sangat penting dalam keseluruhan strategi pertahanan kat sini. Nah, carta ni tunjukkan dengan jelas beza saiz antara dua kubu ni. Batu sawah, yang utama tu, ukur lilitnya 1,300 langkah. Kota seberang pula, cuma dalam lingkungan 400 ke 500 langkah je jauh lebih kecil kan. Jadi kemungkinan besar ia berfungsi sebagai kubu sokongan atau mungkin pos kawalan hadapan. Baiklah, kita dah sampai ke bahagian terakhir penceritaan kita. Kali ini kita akan fokus pada sumber kuasa sultan dan ada satu interaksi yang sangat penting antara baginda dengan laksamana Belanda yang datang melawat tu. Jadi, dari mana datangnya kuasa sultan? Semuanya berpunca daripada tanah. Semua tanah dalam wilayah tu adalah milik sultan. Tapi Sistemnya agak unik. Rakyat jelata boleh mohon tanah dan sultan akan bagi seberapa banyak yang mereka nak. Ini sebenarnya menunjukkan betapa luas dan suburnya tanah kat situ. Memang kaya dengan hasil alam. Jadi, cuba kita bayangkan keadaan masa tu. Ada seorang sultan yang sangat berkuasa dengan rakyat yang setia. Tanah pula subur dan luas dan kotanya dah sedia ada pertahanan kayu yang sangat hebat. Tiba-tiba, datang pula Laksamana Mataleef ni dengan satu tawaran Tawaran yang boleh ubah segalanya pelan untuk naik taraf lagi kubu kayu tu. Ini adalah satu detik yang sangat bersejarah. Dan ini membawa kita kepada soalan terakhir yang sangat menarik. Fikirkanlah, dengan semua benda ni, pemimpin yang kuat, sumber alam yang melimpah, pertahanan yang sedia kukuh dan sekarang ditambah pula dengan tawaran teknologi Eropah, adakah batu sawar pada ketika itu sebenarnya berada di ambang untuk menjadi sebuah empire besar di rantau ini? Hmm, itulah soalan yang kita tinggalkan untuk anda fikirkan.